KPM Hai Assalamualaikum Anda bersama dengan saya Afiq Shazwan Dalam Road to Success SPM 2021 ha, Afiq harap anda semua Sehat sentiasa Ada di rumah tu Jangan lupa untuk jaga kesehatan Kerana kita masih lagi memerangi Wabak penyakit COVID-19 dan macam yang kita tahu, kes pun semakin meningkat. Jadi kalau anda nak ke mana-mana, sila patuhi SOP ya kawan-kawan. Gunakan pelitup muka, gunakan hand sanitizer dan apa yang paling penting, jaga jarak anda sekurang-kurangnya satu meter bersama dengan orang lain. Baiklah, jadi hari ini kita nak fokus pada subjek kita kepada adik-adik yang di rumah boleh bersiap sedia untuk subjek kita hari ini iaitu pendidikan muzik tekatan 4 bab 1. Dan siapakah guru jemputan kita pada hari ini? Mesti dah ramai yang tak sabar sabar nak tahu siapakah beliau. Jom kita sama-sama roll profil guru kita hari ini. dia. Sekarang cikgu dah bersama dengan saya. Ini dia cikgu Abid Sa. Ya, Assalamualaikum cikgu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Afiq apa khabar? Sehat alhamdulillah. alhamdulillah. Cikgu pun sehat. Alhamdulillah sehat. Baik. Jadi cikgu, hari ni cikgu akan mengajar subjek pendidikan muzik. Ya betul Afiq. Sebelum kita mulakan, mungkin ramai yang berminat sebenarnya untuk belajar hmm. muzik dan mungkin ada juga yang dah mula belajar untuk bab satu ataupun hmm. mungkin ada yang belum nak mengulang kaji bersama dengan cikgu yeah. cikgu ada apa-apa pesanan tak buat mereka? Okey, jangan risau bab satu insyaAllah uh, yang mudah-mudah sahaja mm -hmm. kita sebut ini ada permula, uh, yang permulaan jadi jangan risau bersedia di depan kajian tiba anda dengan pena kertas serta buku teks anda ya yeah, okay. itu dia cikgu Hafizah terima kasih cikgu baik jadi macam biasa Afiq akan bawa cikgu di meja ni untuk Uh, patuhi SOP okay. kita uh, gunakan hand sanitizer dan juga ada plastik yang telah kami sediakan untuk cikgu simpan pelitup muka cikgu. Okey Afi. Okay, mari cikgu. sila ikut saya. Okey silakan cikgu gunakan hand sanitizer yang dah tersedia. Okey. Okay, kemudian saya pun gunakan Baiklah dan saya ada sediakan plastik di atas oh. meja ni okay. dan plastik ni cikgu boleh simpan pelitup muka cikgu. Okey. Ah ha, sebab cikgu akan mula mengajar sebentar nanti jadi sekarang ni uh, sementara kita nak Patuhi SOP, Afiq nak bawa kawan-kawan semua untuk sama-sama saksikan pandangan calon mengenai subjek pendidikan muzik kita pada hari ini. Jom kita sama-sama saksikan. Didik TV KPM Assalamualaikum sahabat sejahtera. Saya Alfina Binti Tajim. Pada pendapat saya, mempelajari subjek muzik sebagai subjek perpelajaran agak sukar. Namun setelah saya mendapat bimbingan dari guru-guru saya, keyakinan saya semakin bertambah baik. Antara kelemahan yang saya sering hadapi adalah menguasai aspek melodi dan harmoni yang mana memerlukan saya untuk sentiasa berhati-hati. Dan kesempatan ini juga saya ingin mengucap selamat maju jaya kepada semua calon yang menduduki SPM pada tahun ini. Fighting! Jika sebelum ini saya hanya belajar muzik secara persendirian tetapi melalui kelas muzik saya dapat mempelajarinya secara formal. Saya juga dapat belajar pelbagai jenis peralatan muzik dan membuat persembahan di sekolah dan juga di luar sekolah. Subjek muzik juga merupakan subjek yang merentas kurikulum. Pada pendapat saya, subjek muzik ini menarik kerana ia seimbang dari segi teori dan amali. Ramai yang menganggapkan subjek muzik ini sukar, namun jika kita memahami konsep muzik, ia bakal menjadi mudah. Dede TV. KPM. Ya, itulah dia pandangan calon mengenai subjek kita pada hari ini. Tapi kan, Afiq nak tanya sendiri dengan cikgu kita sebab hari ini merupakan bab satu. Dan bolehlah Afiq pun nak belajar sama-sama sebab walaupun Afiq menyanyi dan juga boleh bermain uh, beberapa alat muzik, tapi Afiq tak boleh nak baca not-not Ha, Kita nak tanya cikgu sendiri. Cikgu, ya, Afiq. Macam uh, subjek kita hari ini, bab satu ni. Hmm. saya boleh menyanyi, boleh hmm. harmonize tapi saya tak Berhenti nak baca note ni. Okey, Afiq. Ha. So yang untuk bab satu hari ni yeah. adalah berkenaan dengan asas uh, note music. Oh. Jadi ini uh, asas jadi bila dalam skor kita mm -hmm. kena baca lah. Kalau mm. biasa kita baca ABC tapi yeah. untuk pemuzik, muzik dia akan baca skor. Oh, jadi okay. kita akan tengoklah not-not tu macam mana untuk membaca skor tersebut. Oh. Jadi yang penting macam mana kita tahu untuk hari ini adalah detik yang kita kena tahu. Mm. Berapa detik untuk setiap not yang kita belajar hari ini. Baiklah. Jadi kalau anda nak tahu dengan lebih lanjut terus setia bersama dengan kami. Jadi sekarang kita nak berehat terlebih dahulu cikgu. Dan kita bagi peluang kepada pelajar-pelajar di rumah untuk bersiap sedia dengan pen, dengan buku nota untuk catat apa saja formula yang akan disampaikan oleh Cikgu Abik Sa kita sebentar nanti. Baiklah. Jadi sekarang Cikgu, kita nak berehat dan anda semua jangan ke mana-mana. Kita jumpa lagi selepas ini semuanya dalam Road to Success SPM 2021. Didik TV KPM Didik TV KPM Kembali lagi kita dalam Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya Afiq Syazwan dan macam biasa Afiq dah bagi tahu subjek kita pada hari ini iaitu pendidikan muzik. Baiklah, kita nak mulakan sesi pembelajaran kita tapi sebelum tu kita ada pelajar yang akan bersama dengan kita di dalam studio. Inilah dia pelajar dari SMK Desa Petaling Kuala Lumpur. Mari kita Lihat wajah-wajah mereka. Salam sejahtera, selamat petang. Assalamualaikum semua. Okey, cuba buka mic, cuba buka mic. Kita dengar sikit suara mereka. Hai. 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 Okey, selamat Hai. sejahtera. Okey. Okey, sa Ah, seorang demi seorang perkenalkan diri. Kita mula dengan Mei Jing. Hai, salam sejahtera. Nama saya Meijing dari sekolah SMK di Sepetaling. Okey, seterusnya. Antasha. Hai, uh, Assalamualaikum. Nama saya Antasha Tan dari SMK di Sepetaling. Okey, seterusnya. Chong. Hai, selamat petang. Nama saya Chong Sikian. Ah, boleh panggil saya Chong. Uh, saya dari SMK Desa Taling. Okey thank you Chong. Okey next kita ada Mas Mas Dian. Hai, assalamualaikum. Assalam. Saya Mas Dian dari SMK Desa Taling. Okey dan di sebelahnya kita ada Wan Hazman. Hai, saya Wan Hazman Helmi hmm. dari SMK Desa Paling. Baiklah, yang terakhir sekali kita ada Muhammad Alimi. Hai. Hey. Dia Mama Limi. dia daripada segi Desa Talik. Okay, nervous sikit <laughs> eh. Nervous tu, nervous tu. Tak apa, tak nervous <laughs> tu. Baiklah, jadi kita ada enam orang pelajar yang akan bersama dengan kita pada hari ini. Dan saya harap Cikgu Abid Sapun dah bersedia yeah. untuk mulakan sesi pembelajaran kita. Silakan Cikgu. Okey bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera kepada semua penonton Road to Success 2021 dan terutamanya kepada calon SPM 2021. Jadi pada hari ini bersama cikgu, cikgu akan kongsikan kepada anda semua berkenaan dengan tiga perkara. Jadi sepanjang hari ini kita akan berkongsi tentang tiga perkara. Yang pertama adalah pengenalan kertas pendidikan muzik di mana ini adalah format baru bagi kertas pendidikan muzik 2621. Jadi cikgu akan ceritakanlah juga terangkan satu persatu bagaimanakah format bagi kertas ini. Okey, yang kedua, kita akan lihat kepada topik kita pada hari ini iaitu not dan tanda rehat. Okey, untuk tingkatan 4 Bab satu macam Afiq telah cakap tadi, jadi so, kita akan bersama-sama belajar tentang topik ini. Dan seterusnya yang ketiga adalah cikgu akan bersama-sama dengan anda untuk berbincang berkenaan dengan soalan-soalan bagi topik yang telah kita pelajari pada hari ini. Alright, okay, kita tengok untuk yang pertama adalah tentang pengenalan tentang Kertas Perikan Muzik Kod 2621. Okey, untuk kertas ini kita ada dua kertas, kertas satu dan kertas dua. Di mana kertas satu masa yang diperuntukkan adalah sebanyak 1 jam 30 minit dan markah yang diperuntukkan adalah 50%. Manakala untuk kertas yang kedua, masa yang diberikan adalah bermula pada bulan Februari sehingga bulan Julai bagi tingkatan 5. Okey, jadi markah yang diperlukan adalah sebanyak 50 juga. Jadi keseluruhannya jumlah adalah 100 markah. Baik, uh, untuk kertas satu. Jadi cikgu akan terangkan dulu untuk kertas satu. Jadi kalau kita lihat kat sini, Boleh. ada dua bahagian untuk kertas satu iaitu bahagian A dan bahagian B. Okey, dia berbeza Afiq, dengan yang untuk sebelum ni berbeza okay. formatnya. Uh -huh. Okey, jadi untuk bahagian A, ada tiga soalan okey, yang berbentuk soalan struktur. Jadi markahnya adalah 30 markah. Manakala hmm. untuk soalan uh, di bahagian B adalah berbentuk esei dan juga ciptaan markahnya 20. Jadi oh. 50% untuk okay. kertas satu. Okey. Okey yang lain? Okey. Nak okay. boleh cikgu ni? Okey. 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 Okay. Seterusnya cikgu akan pergi uh, sedikit uh, details okey untuk kertas satu bahagian A soalan satu hingga soalan tiga. Elemen yang akan disentuh iaitu berkenaan dengan irama, melodi dan juga harmoni. Jadi Afiq kita nak test ni, hmm. okey, kita nak soal sikit untuk irama, apakah tajuk-tajuk yang akan disentuh untuk uh, elemen irama, okay. uh, aspek irama. Okey. Sapa okay. boleh, boleh jawab? Mungkin satu dua tajuk je. Meh simple tajuk. Siapa boleh jawab? Mam ah, magic. Okey, okay. okay, apa magic? Bagi satu atau dua tajuk uh, saja. Meter. Okey, meter. Not dan tanda rehat. Okey, not dan tanda rehat. Betul, tu, Fik. Jadi so, ini antara tajuk yang akan disoal adalah berkenaan meter dan juga tajuk kita pada hari ini. Yeah. Okey, alright. So, seterusnya adalah tentang aspek uh, melody. Jadi, kita tanya, okey, aspek melody, apakah contoh tajuk yang akan disoal apabila berkenaan dengan aspek melody? Okey, siapa boleh? Angkat tangan. Okey, okay, okay mas. mas. Apa, Mas? Contoh uh, tajuk untuk melodi kita ada scale dan pitch. Okey, antaranya adalah scale dan pitch. Okey, mm -hmm. betul. Ini kita kena refresh sebab domain yeah. dah form 5. Yeah, ha, yeah, so betul. ini takut lupa. Ah, ha, takut lupa. Yeah. Okey, yang seterusnya adalah tentang aspek uh, harmony. harmony. Okey, bila harmony cerita tentang apa ni? Apa tajuk-tajuk yang berkaitan dengan harmony? Okey, siapa boleh? Okey, Chong. Apa dia Chong? Kalau harmony Uh, kalau bagi aspek harmoni kita ada chord pergerakan chord dengan cadence. Okey, untuk harmoni mungkin uh, tadi Afiq ada sebut tentang hmm. harmoni ya. Yeah. So bila harmoni kita akan uh, tajuk yang mungkin akan ditanya adalah tentang chord. chord. Ya, yeah. okey, setiap soalan 10 markah dan ini adalah soalan berbentuk struktur. Kali ini tidak ada pilihan soalan, kena jawab semua sekali. Hmm. Okey. Jadi kita pergi kepada bahagian B, okey, soalan keempat dan soalan kelima. Eh. Okey, soalan keempat adalah ini either one lah, okey. Soalan keempat, soalan kelima adalah berkaitan dengan analisis skor. Jadi hmm. akan diberikan satu skor, skor lagu yang penuh. Jadi anda perlu analisis lagu tersebut. Oh. Okay. Ah, so kena tulislah berbentuk esei. Jadi kena buat secara penulisan. Okey. Yang seterusnya adalah soalan tentang penciptaan. Okey. Bila penciptaan, anda perlu uh, mencipta melodi ataupun corak irama. Hmm. Okey, mereka melodi baru lah. mungkin dia akan tanya ciptakan 8 bar melodi dan hmm. dia akan bagi elemen lah mungkin nanti kita akan bincang mungkin saya akan datang. Okey, ini cikgu terangkan saja. Okey, semua soalan adalah 10 markah. Okey, jadi untuk kertas satu adalah 50 markah. Okey, kita pergi kepada kertas yang kedua. Okey. Kertas kedua tugasan macam cikgu dah cakap tadi ia adalah bermula pada Februari sehingga Julai. Jadi untuk tahun ni Afiq muka, mm -hmm. perubahan sedikit pada takwim sebab yeah. kita ada pandemik sekarang ni mungkin mm -hmm. ada berubah daripada segi masa yang diperuntukkan untuk tahun mm -hmm. ini. Okey, kalau diikutkan, memang Februari hingga Julai mungkin tahun ni ada perubahan sedikit. Okey untuk tugasan yang diberikan ada tiga. Okey, yang pertama adalah ensemble nyanyian 20 markah. Okey mm -hmm. yang B adalah ensemble alat muzik. Mereka perlu bermain alat muzik secara berkumpulan. Iaitu 20 markah juga. Yang seterusnya adalah apresiasi iaitu anda perlu menyediakan portfolio. Okay. Um, tapi soalan akan diberikan lah. Jadi Baik. sama juga tiada pilihan memang anda kena jawab ke semua soalan. Jadi keseluruhannya adalah 100 markah untuk kertas satu dan kertas dua, Fik. Baik. Okey, boleh ready, ready semua? semua boleh. Ah, ha, Okey, Okey, kita akan masuk kepada uh, topik kita pada hari ini not dan tanda rehat. Okey. Jadi, untuk yang pertama ini okey, untuk cikgu, cikgu nak terangkan di sini, yang paling penting bagi topik ini adalah perkara, empat perkara yang anda perlu tahu. Okey, yang pertama adalah jenis not, simbol, nilai not dan tanda rehat. Ini adalah perkara penting yang perlu anda kuasai bagi topik ini. Boleh? Okey, kita pergi. Cikgu nak tanya sebelum tu, Afiq, dengan pelajar-pelajar yeah, uh, kita. Contoh-contoh uh, not dan tarikhat yang telah dipelajari. Okey, daripada tingkat satu, sekarang tingkat lima. Okey, hmm. apa yang telah dipelajari? Oh, dah lima tahun belajar. Uh. Okey, okay. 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 bagi contoh. Apa contoh? Apa okay, contoh? Nampak tadi macam wahazman nak jawab. Okey, hazman. Okay. Hazman. Uh. Okey, hazman. Apa contoh? contoh uh, note yang crochet. dah dia dipejari. Okey crochet, okey betul. Minim, minim, okey. Mini bertitik. Mini bertitik. Ah, sebenarnya itu nak belajar kejap lagi tu Minim bertitik oh. tu. Tapi okey. Okey, thank, nah, okay, thank you Hazman. Ah, okay, okey, thank you Hazman. Okey, ini apa perkara penting? Jadi, uh, empat uh, perkara ni uh -huh. ada yang pertama adalah jenis note. Okey. So, apakah contoh jenis note yang tadi pejari? Tadi Hazman dah jawab, semi so, yep. brief, uh, minim, itu adalah nama-nama, itu adalah jenis-jenis note. Okey, sekarang kita nak tanya, apakah maksud simbol? Okey, simbol tu maksudnya apa? Bila kita cakap berkenaan simbol, apa maksud simbol? Siapa boleh berkongsi dengan rakan-rakan yang lain? Kalau kata simbol tu maksud dia apa? Ini sebab ni kata kunci ni Afiq. So, yeah. memang kena tahu kata kunci ni. Sangat penting. Okey, simbol maksud dia apa? Ada siapa boleh jawab? Ada sesiapa boleh jawab? Ha. Okey, semua tersenyum. Ha, semua. Ah, ha, okey. Simbol. Meiji? Itu apa itu simbol? Simbol note. Simbol ah. tu kena tengok note dia lah. Ah, simbol hmm. tu note dia lah. Ya, yeah, betul Meiji. Simbol tu adalah note dia lah. Hmm. Bagaimana bentuk note tersebut? Yang seterusnya adalah nilai note. Okey, berapakah nilai bagi setiap note itu ataupun apa berapakah nilai jenis note tersebut? Dan terakhir adalah tanda rehat. Jadi tadi cikgu tanya contoh. Contoh jenis note adalah semi brief, uh, minim, yeah, crochet okay. dan sebagainya. Simbol. Lah. Ini contoh simbol, Fik. Alright. Okay. Hello. Ini semua uh, anak-anak murid. Ini adalah contoh-contoh simbol. Jadi, anda kena lukiskan. Okay. Bila kita cakap simbol, anda kena lukiskan. Okay. Kemudian, nilai note. Okay. Berapa nilai note tersebut? Contohnya, semi brief. Berapa nilai dia? Okay. Cikgu hmm. nak test. Lah. Kalau crochet bertitik, siapa boleh jawab berapa nilai dia? Okay. Siapa boleh jawab? Ha. Crochet bertitik. <laughs> ah okey anta siap. Berapa? 1 1/2. Ah 1 1/2 okey okay. itu contohnya dan juga tanda rehat untuk setiap jenis not ada tanda rehat yang tersendiri jadi mm -hmm. ini adalah simbol-simbolnya. Right. Okey. Alright kita pergi kepada yang seterusnya. Okey ni kita dah masuklah untuk topik hari ini iaitu mm -hmm. quaver dan Semi-Quaver. Ha, okay. Ini macam note ni susah sikit. Lah. Biasa kita note semi-brief, mini semua yang mudah-mudah lah. Yeah. Ha, sangat straightforward, empat detik. Jadi bila masuk pada quaver dan semi-quaver, dia ada separuh, ada suku. Ha, mm. jadi kita kena tengok lah. Okay, jadi uh, untuk... <coughs> kalau kita tengok kat sini, eh, dia ada jenis note. Macam cikgu cakap tadi lah. Jenis note. <laughs> Okey, dia ada jenis note. Uh, simbol nilai not dan juga tanda rehat macam cikgu cakap pada awal tadi. Okey, jadi kita akan pergi kepada quaver dulu. Okey. Bagaimanakah simbol quaver? Okey. Boleh tak tuliskan pada cikgu macam mana simbol quaver tersebut? Okey. Okey, macam mana simbol quaver? Okey. Okey, okay, okay. Ah, betul chow, tu Syah. Tu, cikgu kena kena bagi markah ni <laughs> Tuh, tu Syah ni. Okey, good. Okey, okay, okay itu semua betul. Ha, ah, Alimi je belum. Okey, betul. Okey, ini adalah crochet iaitu uh, nilainya adalah 1/2 ataupun hmm. separuh detik. Okey. Dan juga tanda rehatnya adalah dia macam huruf uh, macam rumi lah nombor 2. Ha, nah, okay. kan, di sini. Tapi untuk kena hati-hati, kena pastikan kedudukan rehat ni pada kedudukan yang betul. Iaitu pada ruang yang kedua dan ketiga balok. Sebab kadang-kadang mm -hmm. uh, murid tersalah meletakkan kedudukan um, tanda rehat tersebut. Okey, jadi kita pergi kepada semi quaver. Tadi quaver satu per dua. Semi quaver macam mana? Okey, lukiskan cikgu bentuk semi quaver. Okey, tunjukkan. Macam mana bentuk semi quaver? Okey, siapa ada bentuk semi-quaver? ah, okay. Ya, yeah, itu bentuk semi-quaver. Okey, untuk semi-quaver dan quaver, ada satu penambahan kita panggil sebagai uh, flag ataupun bendera. Okay. Hmm. Kalau quaver tadi kita nampak, ada satu saja flag bendera dia Dan untuk semi clover ada, ada dua. dua okey. So nilainya adalah 1/4. Okey contoh Rafiq. Hmm. Kalau contoh cik cakap 4 beat 4 detik eh. So hmm. cuba Afiq nyanyikan la 4 detik. La. la. Okey good 4 detik. Jadi kalau satu saja la. La. Okey kalau separuh? La. Ah okey <laughs> betul tu. Betul betul. Itu kalau separuh jadi okay. la. Kalau suku kalau suku. Ha. Lah. Ha, okay, ah, Itu So, itu betul, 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 okay. betul, okey. Okay. So, itu adalah bagaimana kita mengetahui detik-detik bagi setiap not. Ya, anak-anak murid cikgu okey? Okey, semua okey. Okey, semua okey. Oh, seronok tengok Afiq ha. lah. Ini. <laughs> kita ini, kita suruh Afiq pula. Okey, okay, kita pergi kepada not dan tanda rehat bagi not bertitik. Okey macam tadi kita pergi kepada quaver dan semi quaver. Uh -huh. Jadi seterusnya adalah note bertitik. Okey. Yeah. Yang tadi tu cikgu tanya sikit boleh tak? Yang tentang quaver dan semi quaver sebelum kita masuk kepada a uh, note bertitik. Okey, okay. untuk kalau misalnya ada empat quaver berapa nilai dia? Bersamaan dengan berapa nilai dia? Berapa detik? Empat quaver Empat quaver. Ya, empat quaver. Ah, ha, siapa boleh jawab empat quaver? Ah, ha, jadi kita tanya Fik. <laughs> okey, empat quaver berapa nilai dia? Oh, kena on onkan mic. Okey, dua. Okey, dia dah tunjuk dua. Okey, good. Kalau empat semi quaver berapa detik? Yes, amazing. Good satu. Ah, ha, okey. Boleh eh? Okey, man satu. Satu detik. Okey, kalau misalnya dua quaver dan empat semi quaver. Dua quaver, empat semi quaver. Okey, Meiji nak tunjuk dua, betul? Dua quaver, empat semi quaver bersama dengan dua Bagus, detik. Meiji. Ha, Okey, <laughs> okay, kita bagi kepada note dan tanda rehat bagi note bertitik. Okey, So kita akan tengok pada uh, not bertitik. Konsepnya adalah penting untuk anda mengetahui apakah maksud titik bagi setiap not. Okay. <tuh> nilai titik tu, okay, nilai titik tu adalah separuh daripada nilai not atau not asal tersebut. Okay, kita bagi contoh. Okay, kita bagi contoh not minim bertitik. Kalau kita dapat lihat, not minim bertitik. Okey, untuk not minim bertitik, memang kita dah belajar tentang minim, betul? Minim dan dia ada titik. Jadi, bezanya adalah cuma titik di sebelah minim. Okey, kalau kita lihat, titik tu berada di sebelah kanan not. Okey, walaupun stemnya ataupun tangkainya ke bawah, titiknya tetap berada di sebelah kanan. Ha, okay. Kepala pada not okey ah ha, okay. tu kena penting tu sebab kadang-kadang kesalahan murid-murid meletakkan titik di sebelah kiri. Oh. Ha so okay. titiknya di sebelah kanan. Yeah. Okey. Alright. So untuk hari ini, kita akan tengok bagaimanakah apakah nilai bagi not minim bertitik. Masa tadi cikgu dah sebut nilai titik tu adalah separuh daripada not asal. Hmm. Okey. Jadinya untuk minim bertitik kita dapat lihat ada minim dan titiknya. Okey. Jadi minimum tu berapa nilai dia? Okey, siapa tahu minimum berapa nilai dia? Okey, 2 Azman dah jawab. Minimum nilai ni adalah 2. Jadi kalau titik bagi minimum berapa nilainya? Okey, 1. Macam mana dapat 1 tu? Okey, kita dapat satu. Ini sebab ini kita merentas kurikulum, Fik. Kita belajar Baik. macam mat sikit. Baik. <laughs> sebab Zimam. cikgu nak pastikan kamu faham bagaimanakah konsep untuk not-not bertitik ini. Yeah. Sebab kadang-kadang takut kesilapan untuk mengira dalam yeah. corak irama dan sebagainya. Jadi, uh, kita tahu minim adalah dua nilainya. Dan titik itu separuh daripada not tersebut, not asal. Jadi, separuh darab, dua lah. Sebab minim, titiknya uh, dua. Mm -hmm. Jadi, dua tambah berapa tu Fik? Dua tambah iye dua. Yeah, ha. dua tambah satu, ya separuh daripada satu. Jadi dua tambah satu berapa? Tiga. Tiga, alright. So not minimum bertitik adalah tiga nilainya, okay? Bolehkah? Ha. okay. Siapa boleh explain sedikit, maksudnya ulang semula tentang konsep titik tadi. ha. kita nak tanya. Okay, siapa boleh? Ah, ya, Okey, Chong. Okey, Chong boleh. Okey, Chong, terangkan sikit macam tadi konsep dia. Uh, so cikgu tadi dah ajar nilai titik iaitu yeah. Uh, nilai separuh daripada nilai not asal tu. Ah. Misalnya a uh, asal dia a uh, minim. Okay. Jadi nilai not bertitik dia ialah 1/2 tarap dengan 2 iaitu 1. Jadi nilai bagi not minim titik ni 2 tambah 1. Ya, sama. jadi tiga. tiga. Okey, good. Bagus. Itu adalah untuk minum berita. Jadi, jadi kena pastikan murid-murid tahu konsep macam mana not minim bertitik. Ya. Yeah. Okey. Okey, cikgu saya perasan okay. sebenarnya hmm. Chong menggunakan mic yang mesti Chong selalu menyanyi. dia <laughs> dia percussion, dia percussion fee. Yeah. Fi. dia oh, percussion, dia percussion. ni. Percussion. So, ya, percussion tapi <laughs> dia tak apa, percussion. Chong mesti boleh menyanyi. <laughs> <laughs> Tengok mic ni mesti mic penyanyi <laughs> ah, ni. Ah, itulah. Mic karaoke tu saya. Ya, betul lah saya perasan tadi. Okey. Boleh kita sambung boleh, eh? Boleh, boleh. Alright, kita sambung. Okey ni uh, adalah apa yang kamu akan pelajari untuk uh, topik hari ini okey tentang uh, not bertitik ada tiga yang kamu akan pelajari iaitu minim bertitik yang tadi cikgu dah sebutkan kemudian crochet bertitik dan yang terakhir adalah uh, quaver bertitik okey so quaver bertitik ni agak susah sikitlah uh -huh. ha, kan dia tough sikit okey so ada tiga jadi kita akan lihat uh, bagaimana apakah simbol dan juga Uh, nilai not dan juga tanda rehat bagi Alright. setiap not. Okey. Okey, tadi kita dah tahu tentang minim bertitik. Uh -huh. Okey, macam ni kita dapat lihat uh, dua tambah satu tadi kita dah tahu jawapannya ada tiga. Bagaimanakah tanda rehatnya? Okey, kalau tengok pada skrin, eh, anda dapat lihat ia adalah sebenarnya uh, tanda rehat bagi minim yang telah diletakkan uh, titik hmm. di sebelah kanan. Jadi itu adalah uh, tanda rehat bagi minim bertitik. Dan nilainya berapa tadi, Fik? Tiga. Tiga. Okey, nilainya tiga betul. Nilainya tiga. Ya, okay, nilainya tiga. So, kita cuba pergi kepada uh, crochet bertitik. Okey, crochet bertitik. Okey, cuba lukiskan simbol crochet bertitik. Ha, tadi cikgu dah beritahu dia berada di sebelah mana. Cikgu nak kamu lukiskan dua-dua. Satu stemming ke atas, uh -huh. satu stem dia ke bawah. Okey, kita akan tengok. Okey, dapat tak tadi yang kita dah belajar? Ini revision je kan? Okey. Chong dah siap. Okey, Chong dah siap. Okey, good. Chong dia betul. betul. Okey. Alright. Okey. Hazman? Hazman dia tersangkut. Oh, dia, dia, dia tersangkut ha, lah. okey, okey, tak apa. Okey, betul semua. Okey, itu adalah not bagi. Not bagi crochet bertitik. Okey, crochet bertitik tadi semua betul? Semua betul. Okey, nilainya berapa? Okey, cepat cuba kira, cikgu bagi 5 Aa. saat saja kirakan berapakah nilai ya. bagi crochet bertitik. Berapakah nilai bagi crochet bertitik? Ya, 5 saat saja cikgu bagi. Oh, 5 saat aje. Ah, 5 aje. 4. Atau sekejap aje. 3 2 1. Nilainya okay, adalah. Nilainya okay. adalah 1. Okey, betul. 1 setengah, setengah satu setengah. Ah betul. Ya betul. Satu setengah. Okey betul. 1.5 satu setengah. Okey kita test tanda rehat bagi crochet bertitik. Tanda rehat bagi crochet bertitik. Yang kat rumah pun boleh juga tulis juga. Bagi okay. sama-sama kita tengok. Okey betul ke tak cara anda lukis tu. Okey cikgu ini okey Chong dah tunjuk. Okey Chong. Antasia dah... pun dah tunjuk. Okey okey betul. Ah, Cikgu ni apa? Ma Ain? <laughs> bukan ni cikgu. bukan bukan. bukan. Ini memang adalah simbol bagi crochet bertitik. Okey. Ha, okay. Cuma titik tu mungkin berada di atas sikit ya. Ha, berada di atas sikit. Okey. Okey. Jom kita tengok. Okey betul. Itu adalah uh, simbol bagi crochet bertitik. bertitik. Dan tadi nilainya ni adalah satu setengah. Satu setengah. Ha, okay. Ah, Jadi kita pergi kepada Ah, uh, quiver bertitik. Ini yang cikgu cakap susah ni. Ah, uh, susah sikitlah. Dia okay, macam okay. kena lama sikit nak kira. Okey, cuba. Untuk quiver bertitik. Okey, tadi cikgu bagi 5 saat, saya bagi 10 saat. Uh, Okey, kita 10, bagi 10, 10 saatlah. Lama sikit. 8 7 <laughs> 6 5. Okey. Uh. Okey, kena gunakan konsep yang yang cikgu beritahu tadi. Uh, okay. senang sikit. Saya rasa Azman pun dah tak termenung dah. Oh, Azman dah tak, okay. tak termenung eh. Kan? Dia tak, dah, dah timbul dah, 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 sekarang. Okey. Okey, Chong siap. Okey, Chong, tiga per Okey, tiga per Okey, Antasha atas sikit, Antasha. Uh, ah, Okey, betul tak semua tiga per 4? Oh, nampaknya Hazman tak dengar aku tadi. Cikgu, <laughs> cikgu nak nilai bagi. Cikgu nak nilai. Ah, Okey, nilai dan note je lah. Tadi betul lah tu. Chong dah tunjuk nilai dan note dia. Okey, Antasha ada lukis not sahaja. Ah, okey, okay, betul. Okey, letakkan nilai. Okey, betul. Nilainya Mas betul. Mas pun betul. Ah, okey, okay, betul, betul juga betul. Hazman temenung lagi. Hazman <laughs> <Husband> masih <laughs> lagi temenung cikgu. Okey. <laughs> tak apa. Okey, itu dia adalah crochet bertitik. Ah, okey, betul eh? Okay, lah. Tiga per empat. Tiga per empat. Ah, okey. So, kita tanyalah pada murid-murid kita. Mm -hmm. Okey. Uh, untuk nilai bagi dua crochet bertitik jadi berapa? Dua crochet bertitik. Okey, okay, okay Meijing dia bagi sign tiga. Okey, betul. Dua crochet bertitik adalah uh, tiga nilainya. Tiga satu nilai. setengah tambah satu setengah. Okey. Alright. Uh, untuk seterusnya, boleh cikgu tanya soalan. Uh, berapakah nilai bagi satu minim bertitik dan juga satu quiver. Ha, cikgu ambil sikit yang dekat atas tadi satu minim bertitik dan satu quaver. Minim bertitik tadi berapa? Quaver tu berapa? Okey, oh 3.5 eh. 3.5. Okey, 3 3.5. Okay. Hmm. Okey, okay. kita itu sajalah untuk yang so kali ini. okey jadi ah, selesai okey okay, semua jawap ya. betul lah cikgu eh okey baiklah jadi saya harap pelajar-pelajar di rumah juga dapat bersama-sama dengan kita di studio untuk mencuba juga bersama dengan cikgu kita hari ini iaitu cikgu Abisa dan jangan ke mana-mana kita akan berehat terlebih dahulu okey kita let's take a break dulu kita jumpa lagi selepas ini semuanya dalam road to success SPM 2021 didi tv KPM TV KPM Kembali lagi kita dalam Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya, Afiq Syazwan dan masih lagi kita bersama dengan Cikgu Abisah bagi subjek pendidikan muzik tingkatan 4, bab 1 Okey, jadi macam biasa saya nak pesan kepada anda semua, patuhi SOP, gunakan pelitup muka, hand sanitizer jangan lupa dan jaga jarak anda sekurang-kurangnya 1 meter bersama dengan individu yang lain. Baiklah, jadi tanpa membuang masa kita nak sambung lagi sesi latih tubi kita bersama dengan Cikgu Abid Shah. Silakan Cikgu. Okey, kita bertemu kembali. Yeah. Okey, a uh, cikgu nak sentuh sedikit tadi sebab tadi cikgu tak boleh contoh ni tadi. <laughs> okey, tadi kita dapat tengok tadi uh, ada rakan-rakan kita telah meletakkan bagaimana untuk melukiskan uh, titik di untuk setiap stem yang berada di bawah atau berada di atas. Okey, contoh, okey kalau kita tengok kat sini. Okey, tadi untuk simbol a uh, quiver dekat sini yang cikgu sebut tadi, dia adalah dipanggil sebagai bendera ataupun flag. Okey. Jadi untuk tangkai ni kita panggil tangkai ataupun kita panggil dia sebagai um, stem. Okey. Okay. Dan ini kita panggil sebagai kepala node. Jadinya yang tadi titik tadi berada di sebelah kepala node sebelah kanan dia. Mhm. Uh -huh. Okey. Alright. Cikgu ulang semula. Ini kita panggil sebagai kepala node, Okey. Ini kita panggil sebagai stem. stem. Dan ini apa, flag? Flag. Flag ataupun bendera. Okey. So, di kat mana terletaknya titik tersebut adalah di, seba, di sebelah, kanan. kanan. Okey, begitu juga kalau stemnya naik ke atas. Okay, ini adalah kepala not. Stem dia naik ke atas. Bendera dia pergi mana, Vic? Kanan. Kanan. Okay. Bendera dia ke kanan. Okey, contoh saya letak semi quaver dan titiknya di sebelah kanan. kanan. Okey, jangan kadang-kadang ada ada murid yang tersilap, flag dia pergi sebelah sini. Boleh ke cikgu? tak boleh tak salah. Tak jadi salah. <laughs> salah, jadi, salah. Kan. jadi kena okay. pastikan flag yang anda lukis ni salah eh. Okay, okay. flag yang anda lukis tu pada kedudukan yang betul. Mm -hmm. Dan begitu juga dengan tanda rehat, tanda rehat bagi setiap jenis note. Okey, ini saya nak streskan sebab selepas ni kita akan uh, tengok pada soalan mm -hmm. untuk uh, tanda rehat sebab kadang-kadang ada kesilapan melukiskan tanda rehat pada kedudukan yang salah. Okey, okay. jadi kita tengok kat sini untuk um, tanda rehat bagi minim kita tahu dia berada pada ruang yang ketiga. Okey, ruang yang ketiga nampak ni, ruang ketiga dan meletakkan titik di sebelahnya. Itu adalah untuk minim bertitik. Okey. Manakala hmm. untuk crochet bertitik, kita cuma meletakkan eh uh, tadi hak crochet saja, Vik. Letak hmm. saja tanda hak crochet dan kita letakkan titik di sebelah kanan. Mungkin tadi ada yang meletakkan uh, titik di sebelah bawah. Okey. Yeah. Kita patut letak di sebelah ataslah, di bahagian atas di ruang yang ketiga. Okey, kemudian untuk quiver bertitik sama juga ruang dia adalah berada pada ruang kedua dan ketiga balok. Uh -huh. okey nampak ni kita tengok kat sini dan kemudian titiknya berada di sebelah kanan okay. jadi untuk melukiskan uh, setiap tanda rehat tu adalah dengan cara yang betul begitu juga dengan not-not yang kita pelajari hari ini kena pastikan not yang anda lukis tu adalah not yang betul kedudukan uh, bendera dan juga stemnya okey uh -huh. okey jom kita pergi kepada soalan-soalan uh, Ba yang uh, berkenaan dengan topik yang kita pelajari hari ini. Boleh. Okey, contoh soalan, not dan tanda rehat. Okey, ini adalah contoh soalan. Okey. Biasa soalan ni dekat bahagian A ke bahagian B? Cuma tanya semula. Bahagian A ke bahagian B? Dalam kertas SPM. Okey. Ha. Buka je lah. Bahagian Janganlah A. Takut, takut nak jawab. <laughs> Okey, pada bahagian A. Betul. Ini betul. adalah pada bahagian A mak uh, cikgu tak tak pastilah soalan hmm. yang mana satu tapi di bahagian A iaitu berkenaan dengan irama. Hmm. Ni sangat favorite lah kalau biasa memang okay. kena mesti ada tentang no datang tanda rehat tapi tak tahu soalannya macam mana. Okey. So kita tengok untuk soalan ini. Okey. Macam mana kita nak selesaikan soalan ni? Yang pertama apa yang kita perlu lakukan? Okey kat rumah boleh juga jawab. Okey hmm. sementara cikgu tanya yang di uh, di yang Google Meet bersama kita. Okey macam mana kita nak jawab ni? Mula-mula kena buat apa? Jadi siapa nak jawab? Okay, Chong. Okey, Chong. Mula kena buat apa, Chong? mula-mula uh, kena pastikan meter. Okey, pastikan ada meter. Mata dia 44 ataupun 64 ke ataupun 34. Oh, okeylah kita pastikan meter dia dulu. Okey, hmm. jadi bila pastikan meter, sekarang meter dia 68. Okey, meter di sebelah sini ya. Kita tengok pada meter dulu. Pastikan meter tu kita tahu meter dia apa, apa yang diperlukan untuk setiap bar. Kemudian baru kita senang nak jawab. Okey, jadi untuk meter 68. Kita test apakah maksud meter 68. Ah. Ha. Okey. Okay, Alimi. Alimi. Ah, ha, meter 68 apa maksud dia? Maksud dia Maksud dia ialah enam detik. Wave ya setiap bar. Ya, betul. 6 detik kuver dalam setiap bar. Okey, cikgu kena revise sikit ni eh. Okey, untuk 68 adalah 6 detik kuver dalam setiap bar, uh -huh. jadi 68 apakah maksud di bahagian atas nombor? Sebab ini memudahkan mereka untuk mengetahui, untuk anda mengetahui apakah maksud meter tersebut. Jadi nombor di bahagian atas menunjukkan apa? Alimi lagi. Alimi yeah, lagi. Okay, sila Alimi. Okey, sila Alimi. Bilangan not dalam bar bilangan not. Ya ke bilangan not? Ha. Ya ke. Ada jawapan lain bilangan apa? Bilangan Bi detik. Ya yeah, bilangan, bilangan detik. detik. Saja je tu Alimi buat salah tu kan. Nombor, nombor. Okey, bilangan detik. Ini adalah bilangan detik. Uh, apakah maksud di bahagian bawah? Nombor di bahagian bawah. Okey, Chong. Jenis not. Ya, yeah, jenis not. Sebab tu Fik. maksud meter ni adalah 6 detik quaver dan setiap bar. Oh, okay. Sebab kita tahu ini adalah jenis note yang kita belajar tadi. Betul. Ha jenis note. Jadi jenis note ni adalah lapan bermaksud dalam satu semibreve ada lapan quaver. Mm -hmm. yeah, kita ambil daripada whole note lah. Okey semibreve tu. Jadi kita tahu lapan ni adalah quaver. Sebab tu maksud meter ini adalah lapan detik and eh, sorry 6 detik quaver dalam setiap bar. Jadi setiap bar mesti ada lapan quaver ataupun bersamaan dengan 8 detik quaver. Okey. Ha okey. Afiq boleh, Vi? Boleh? Okay, boleh, <tuk> boleh. Nanti boleh buat lepas ni. Okey, kita tengok kat sini. Okey, tadi a uh, Chong dah beritahu kita tengok pada meter. Sekarang kita dah tengok meternya adalah 8 detik uh, quaver dan setiap bar. Mm -hmm. Jadi kemudian kita kena pastikan nilai detik dalam setiap bar tu adalah lengkap. Okey, macam mana kita nak lengkap? Sebab sekarang ni tak lengkap. Mm -hmm. Sekarang ni berapa nilai dia? Ni ada not quaver quaver quaver. Jadi quaver berapa tadi? Nilai dia? Quaver 1. 1 per ai sat, eh, 1 no, setengah, ah, oh, setengah, setengah, saja. setengah saja. Ah setengah. Ah setengah Okey. So ni ada 3 Quaver. Jadi kalau tiga quaver bersamaan dengan berapa? Satu setengah. Ya, satu setengah. Jadi apa yang tertinggal dekat sini? Apa yang tertinggal? Dia tadi nak enam quaver. Jadi sekarang baru tiga. Jadi ada berapa lagi tertinggal? Okey. Uh, ah, kita tanya dia lah. Uh, ah tu tu dia dah oh, bantu dah tu. Mas dah bantu dah. Dah terus <laughs> jawab ah. Mas dah bantu dah. Okey, dia terus jawab eh. Okey. Okey, a uh, cikgu tengok jawapanlah. Okey. So jawapannya adalah a uh, crochet bertitik. Okey, betul? Crochet bertitik. Sebab apa? Tadi cikgu saja je tak nak uh, highlightkan untuk soalan dia sebab mm -hmm. kita untuk SPM Uh, tips yang gue bagi adalah kamu kena pastikan kamu menggariskan uh, kata kunci bagi setiap soalan. Jadi apa kata kunci soalan kat sini? Dia inginkan kamu meletakkan not. Okey, meletakkan hmm. not yang sesuai pada yang bertanda star ni. Okey. Jadi kena tandalah. Jadi betul tak tadi yang kawan-kawan kita jawab cuba angkat L sekali. Tunjukkan lagi Mas. Tunjukkan lagi sekali. Tunjukkan lagi magic. Okey. Tunjukkan crochet bertitik. Jadi crochet bertitik. betul crochet bertitik sebab Nilai bagi kocok bertitik okay. adalah satu setengah. Satu setengah sama dengan berapa quaver? Saya nak tanya. Satu setengah, okay, tadi kocok bertitik bersama dengan berapa quaver? Tiga, betul. Tiga. Tiga quaver. Eh? Jadi, tiga quaver. Jadi, kat sini tadi ada tiga quaver. Tambah dengan tiga quaver, lengkap tak, Fik? Lengkap. Lengkap. Jadi, betul lah jawapannya adalah... Crochet bertitik tadi. Okey, okay. okay. tahniah kepada semua. Betul. Okey, untuk soalan yang kedua ni, kita minta mereka jawab serifik. Kita bagi mereka time. Okey, uh -huh. okay. pastikan. Kena pasti apakah note yang sepatutnya diletakkan pada tanda star. Okey, cuba tengok soalan dan cuba jawab. Okey, kita bagi 10 saat je, Rafiq. Boleh, boleh, boleh. Kita bagi 10 saat. Okey, sementara mereka nak kira-kira tu. Ha. Okey. Nampak ke soalan nampak kan? Nampak. Ha. Ada yang dah siap dah tu. Ada yang dah siap. Mm -hmm. Okey, kamu kena pastikan eh kira betul-betul uh, berapa untuk setiap not tersebut. Biasa Fik kalau pemuzik ni mm -hmm. dia, dia dia tengok eh dia kena sekali jalan je ha. terus main. <laughs> oh, tu. yelah tu. <laughs> Saya pun pernah juga <laughs> ada pengalaman <laughs> macam tu bila menyanyi kan. Ha, ya. Yeah. Sekali jalan je baca ha, skor je terus, terus main. Okey, dah siap ke? Okey, dah siap ke? Okey, dah. Ha, ah, okey. Okey, sila tunjukkan di skrin anda. Alright, dia dapat jawapan Quaver. Hazman masih termenung lagi Oh, Hazman Azman, Azman masih okay. lagi tunung. No. Okey, tak apa. Okey, tak apa. Kita biarkan dia. Okey, jawapannya adalah Quaver. Mari kita kira sama-sama. Adakah okay. Quaver jawapannya? Okey, okay, tengok kat sini. Untuk crochet nilainya berapa? Crochet mm -hmm. adalah satu ataupun dua quaver. Okey, crochet dua quaver lah. So, sini cikgu letakkan dua. Dua ni bermaksud quaver eh bilangan quaver. Okey. Uh, semi quaver. Tadi suku tambah suku jadi berapa? Suku, suku tambah, tambah suku. suku. Setengah. Separuh. Ya, yeah, separuh. Jadi dapat satu quaver kat sini. Ni cikgu okay. rasa cikgu tak tulis sini, ah, cikgu lukiskan quaver. Senang sikit. Okey. Okey, sini kita dapat satu quaver. Okey. Dan kita dapat lagi satu quaver. Jadi berapa yang tertinggal? Tadi dia nak enam quaver. Satu, dua, tiga, empat, lima. Jadi apa yang dia tertinggal? Sepatutnya satu lagi quaver. Jadi betul lah jawapan murid-murid uh, tadi. Tania. Okey, jawapannya adalah quaver. Okey, okay. Oh, itu okay. yang tertinggal. Okey. Tapi kena pastikan uh, kita sebab ini adalah corak irama. Okey, ini adalah corak irama jadi kamu hanya perlu meletakkan saja apakah not yang tertinggal okey mm -hmm. ni memang soalan biasa memang akan ada untuk latihan dan sebagainya memang kita akan guna macam inilah okey okay. alright boleh kita pergi kepada uh, contoh yang seterusnya okey contoh yang seterusnya kita terus suruh diorang jawablah cikgu nak tengok diorang uh, alert tak dengan apa yang cikgu dah ajar sebentar tadi okey baca soalan siapa boleh baca amazing uh, bacakan soalan Okey, cuba baca soalan. Okey. Silakan Magic. Um suami kaki saya tak nampak soalan. Oh, oh tak, tak nampak, nampak, nampak soalan eh. Lah. Okey. Ah <laughs> uh, kau tak nampak cikgu je okay. lah baca. Nampak? nampak? Okey, okay, dah nampak. Okey, okey. Okey. Ah. Uh, pastikan tanda rehat yang sesuai pada tempat yang bertanda bintang. Okey, isikan tanda yang sesuai pada tempat yang bertanda bintang. Okey, hmm. cikgu minta semua untuk jawab, cikgu bagi 10 saat hmm. untuk jawab soalan pertama. Yang bintang yang pertama, cuba jawab okay. bintang, bintang yang, yang pertama. pertama. Hmm, oi, oi. Oh, laju nya. Okey. Wow. Okey, tengok jawapan. Uh, Hazman bawah sikit boleh. Okey. Antasha belum. Okey, semua tunjuk jawapan. Kita akan tengok. Yang kat rumah pun boleh juga tengok jawapan. Okey. Uh, Alimi? Alimi jawapan? Oh. Okey, Alimi berbeza sikit jawapan dia. Okey, thank you. Okey, jom kita kira tengok kita kira sama-sama. Sebelum tu cikgu nak tanya, apakah maksud meter yang uh, bagi soalan ni? Apakah maksud meter dia? Uh, Mas Dian, apakah maksud meter bagi soalan ni? Okey, Mas, cuba jawab. Ha, cuba jawab. empat detik crochet di dalam setiap bar. Ya, empat detik crochet. Sebab kat sini kita tengok eh, dekat bawah dia adalah empat. Empat, ni adalah jenis knot untuk crochet. Okey, empat detik crochet dalam setiap bar. Okey, jadi kita tengok soalan jawapan tadi. Ada seorang jawab berbeza sikit Alimi. Alimi jawab tadi Alimi? Angkat. Alimi punya jawapan. Tadi yang lain letak tanda rehat uh, fake. Hmm. Tapi Alimi mungkin dia uh, kesilapan sikitlah. Letak adalah not. Uh -huh. Kalau tengok soalan, dia nak tanda rehat. Ha, itu kadang-kadang ada kesilapan oh, yang berlaku. Baik. Kalau anda letak not, memang salah jawapannya. Dan hmm. anda kehilangan markah kat situ. Jadi, uh, it's okay. Mungkin... Uh, Uh, ha, Limi saja nak memberi apa, pengetahuan kepada yang yeah, lain. Lah. Contoh okay. Ha, kesilapan. contoh 8. kat situ. Okay. Kena pastikan kata kuncinya adalah betul. Jadi jawapan tadi semua letak adalah uh, quaver. Hmm. Jadi betul jawapannya adalah quaver. Ya, yeah, good. Okay, seterusnya cuba jawab. Kira. Okay, berapakah nilai crochet tadi adalah satu. Tambah satu. Quaver tambah quaver tadi berapa, Vic? Separuh quaver. tambah separuh. Jadi satu. Okey. Kat sini ada a uh, separuh tambah 1/4. Jadi ada kekurangan kat sini. Jom kita tengok jawapan dia apa dia. Patutnya dah boleh jawab dah ni. Bagi cikgu jawapan. Okey. Okey, good. Yang tertinggal adalah satu semiquaver. Okey, betul. Tanya untuk semua. Okey, good. Okey, kita pergi pada yang terakhir. Okey yang terakhir ha, okay, yang terakhir okey kita bagi masa untuk mereka tuliskan jawapan okey dah dapat ke jawapan okey okey dah dapat ke ha dah dapat ke jawapan Dah dapat tapi semua simpan eh, jawapan. Eh, okey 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 boleh boleh angkat Tujuk. boleh angkat Tujuk. boleh angkat. Tunjukkan, tunjukkan. Nah, okay, okay, okay. Ah, okey okey okey. Ah, Antasia cikgu tak tahu lah mana satu sebab banyak sangat jawapan. Okey, itu hmm. adalah tanda rehat apa tu? Tanda rehat minim. Hmm. Okey, jom kita kira. Okey. Ini uh, quaver nilai ni adalah setengah. Okey. Quaver ni pun setengah. Okey, crochet tadi berapa nilai dia? Crochet satu. Crochet per... satu. Jadi setengah Tambah setengah, tambah satu, satu berapa nilai dua. dia? Dua. Jadi, dekat sini dia perlukan empat detik untuk sempurnakan bar tersebut. Jadi, hmm. yang tertinggal berapa tu, Fik? Sini. Tadi Tinggal. patutnya empat, kita ada dua. Jadi, sepatutnya ada letak berapa? Ada lagi dua. Ada lagi dua, betul. Jadi, dua bermaksud adalah tanda rehat minim. Oh, Jadi, okay. betullah tadi jawapan kawan-kawan kita. Ah, tanda, okay, rehat good. Minim. tanda rehat minim. Kena pastikan dia nak tanda rehat, kita jawab tanda, tanda rehat. rehat. Jangan letak note. Okey itu kena pastikan betul-betul. Okey, ini yang terakhir. So, itu saja ada soalan? Nak cikgu nak yang nak ditanya? Okey. Ada soalan ke? Mas ada ada soalan, Mas jawab betul je Aa, mas, mas betul saja. <laughs> Dia jawab betul je, tak ada soalan Aa, ni. tak soalan eh? Okey, so kita pergi kepada kita untuk uh, recap lah. Okey, mm -mm. kita rumuskan kesemuanya sekali apakah yang anda dah pelajari pada hari ini? Okey. Yang penting empat perkara yang cikgu dah sebutkan tadi adalah jenis note, simbol, nilai note dan juga tanda rehat. Dan apa yang kita dah pelajari hari ini adalah lima jenis note iaitu quaver, semi quaver, minim bertitik crochet bertitik dan juga quaver bertitik. Jadi anda kena pastikan anda tahu apakah nama jenis not, simbol, nilai not dan tanda rehat bagi setiap not ini. Okay, kena pastikan anda tahulah anda kuasai semua sekali untuk memastikan anda telah kuasai topik pada hari ini. Okey. So kena pastikan semuanya anda tahu tentang empat perkara dan lima not yang kita telah pelajari hari ini fik. Yeah. So itu saja untuk uh pembelajaran kita pada hari ini. Cikgu yeah. ucapkan uh, all the best untuk calon-calon SPM 2021. Semoga berjaya. All the best. Okey. Okay. Terima all kasih right. juga terima juga kasih. kepada ada <laughs> anak murid ataupun pelajar cikgu. Ini macam-macam ucapan. Ah, terima kasih ucapan. Didik TV. kasih <laughs> Didik TV. Terima kasih. Okey. Okay. Thank you Didik TV. Okey. Thank you semua kepada Mas, Alimi, Meijing, Antasha, Wan Azman dan juga Chong. So... Semoga apa saja yang kita pelajari pada hari ini dapat memberi manfaat kepada anda semua untuk skor pada peperiksaan SPM nanti. Okay? InsyaAllah. Baiklah, jadi itu saja pada hari ini dan sebelum kita mengakhiri uh, road to success kita pada hari ini, kita ada satu klip special persembahan daripada pelajar cikgu yeah. sendiri. <laughs> ha, pelajar cikgu Abisah. Jadi itu saja daripada kami. Kita jumpa lagi uh, di episod seterusnya dan mari kita sama-sama saksikan klip yang disediakan ini. Bye. Assalamualaikum. Didik TV KPM Assalamualaikum dan salam sejahtera Saya Ibu Natasha SMK DP Pada anak-anak calon SPM 2021 Semangat Anda boleh buat yang terbaik Semoga kejayaan mengiringi kalian InsyaAllah Amin Hai semua, saya Aileen ingin mengucapkan selamat maju jaya kepada anak saya, Lomajin dan semua calon SPM 2021.